Bagi tujuan pembentukan kerajaan persekutuan, saya akan berbincang dengan pimpinan parti-parti di Sabah dan Sarawak dalam masa yang terdekat. Demi menjamin kestabilan, Perikatan Nasional juga mengalu-alukan penyertaan mana-mana parti yang bersedia menerima prinsip perjuangan Perikatan Nasional untuk membentuk sebuah kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil. Perikatan Nasional juga telah mempunyai kerusi yang mencukupi untuk membentuk kerajaan negeri Perlis. Andai kata Perikatan Nasional berjaya membentuk kerajaan bersama parti-parti lain yang sehaluan, tumpuan PN adalah untuk melaksanakan semua tawaran PN Best yang dikemukakan kepada rakyat semasa tempoh berkempen. Terima kasih.